Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Salam Malaysia Madani Salam Melaka ku Maju jaya rakyat bahagia menggamit dunia Hadirin dan hadirat warga dewan Yang dimuliakan Alhamdulillah setinggi-tinggi kesyukuran Dipanjatkan kehadirat ilahi Kerana atas limpah dan keizinannya Pertandingan bahas Pusingan awal dapat dilaksanakan Pada hari ini kapal dagang dari seberang sarat muatan kayu meranti penuh debaran tuan-tuan datang kami di Melaka tenang menanti hadirin dan warga dewan yang dimuliakan berikut kita saksikan tayangan video bentara assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera peraturan perbahasan Ahli-ahli yang berhormat, izinkan saya mengingatkan ahli-ahli yang berhormat akan peraturan dan tata cara semasa bersidang. Pertama, isu sensitif yang berkaitan dengan agama, perkauman dan menyentuh pribadi seseorang adalah dilarang. Pembahas juga dilarang menampilkan tingkah laku yang menyentuh sensitiviti orang lain dan bahasa kasar yang bertentangan dengan etika seseorang pembahas berhemah. Penggunaan ayat-ayat al-Quran dan hadis untuk mengukuhkan hujah adalah dilarang sama sekali. Unsur provokasi dan prejudis yang menyentuh pelbagai pihak dalam pertandingan atau di luar pertandingan juga dilarang sama sekali. Penggunaan perkataan yang membawa konotasi negatif dan menghina seseorang daripada aspek fizikal, warna kulit, rupa paras, keturunan, agama dan jantina juga dilarang sebarang rakaman sama ada dalam bentuk video atau digital yang lain adalah tidak dibenarkan sama sekali. Kedua, semua pembahas akan diberikan masa selama 8 minit untuk menyampaikan hujah masing-masing. Ketiga, selepas 3 orang pembahas setiap pasukan berhujah, pembahas keempat pasukan kerajaan akan memilih juri untuk mendapatkan soalan spontan bagi memulakan sesi bahas terbuka. Tempoh masa persediaan yang diperuntukkan adalah selama 1 minit dan 4 minit untuk menjawab soalan yang diajukan. Juri yang telah dipilih oleh pembahas keempat pasukan kerajaan tidak boleh dipilih lagi oleh pembahas keempat pasukan pembangkang. Juri akan mengulang soalan sebanyak 2 kali sahaja. Keempat Izin laluan hanya dibenarkan selepas minit pertama, loceng akan dibunyikan sekali pada akhir minit pertama, loceng akan dibunyikan sekali lagi pada akhir minit ketujuh dan loceng akan dibunyikan sebanyak dua kali apabila tamat minit ke-8. Semasa pembahas sedang berucap, ahli pasukan lawan boleh memohon izin laluan sambil mengangkat tangan izin laluan adalah dalam bentuk persoalan, kenyataan, fakta, penjelasan atau pembetulan. 15 saat sahaja diperuntukkan bagi setiap izin laluan. Sekiranya pembahas yang sedang menyampaikan hujah ingin memberikan laluan, pembahas boleh terus memberikan laluan dengan memberi respon sama ada memberi atau tidak memberi izin laluan kepada pihak lawan. Izin laluan haruslah padat dan bernas tiada izin laluan semasa sesi penggulungan. Pembahas keempat hanya boleh menerima satu sahaja izin laluan semasa sesi bahas terbuka dan boleh membuat izin laluan sepanjang sesi perbahasan. Kelima, pembahas keempat daripada pasukan pembangkang akan memulakan sesi penggulungan dalam tempoh 4 minit dan kemudian diikuti dengan pembahas keempat pasukan kerajaan dan keenam pembahas boleh berbahas mengikut kesesuaian dan keselesaan masing-masing. Hadirin dan warga dewan yang dimuliakan, untuk makluman para pembahas dan sidang dewan, sesi perbahasan akan dihentikan seketika sekiranya rakaman mengalami masalah teknikal penonton tidak dibenarkan membuat sebarang bentuk rakaman sepanjang sidang perbahasan berlangsung. Maka dengan ini saya menyerahkan majlis ini kepada Yang Dipertua untuk memulakan persidangan dewan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin dan ahli-ahli dewan yang dihormati, selamat bertemu dalam sidang dewan pada sesi petang ini. Selamat datang ke pusingan saringan Pertandingan Bahas Guru Piala Ketua Pengarah Pendidikan Malaysia tahun 2023. Hadirin dan ahli-ahli dewan yang dihormati, sebelum dewan yang mulia ini membuka gelanggang perbahasan, elok kiranya saya memperkenalkan ahli-ahli dewan. Saya, Faizal Abdullah memegang amanat sebagai yang di-Pertua Dewan akan mengendalikan persidangan petang ini. Turut bersama kita adalah Puan Nurhana binti Abu Samah selaku penjaga masa. Seterusnya, izinkan saya memperkenalkan ahli-ahli yang berhormat yang akan mengambil bahagian dalam sesi perbahasan. Saya mulakan dengan pasukan pihak kerajaan yang mewakili negeri Kelantan terdiri daripada yang amat berhormat Siti Amirah Atirah Abdullah merangkap Perdana Menteri. Yang berhormat Si Hui Yi sebagai Menteri Kedua. Yang berhormat Nurul Nadia binti Cik Rahim bertindak sebagai Menteri Ketiga. Yang berhormat Cik Azizun bin Cik Mud alias Mahmud selaku Menteri Keempat. Dan yang berhormat Santa Sarira anak perempuan Subramaniam selaku pembahas simpanan. Seterusnya, pihak pembangkang pula yang mewakili negeri Terengganu diperkenalkan yang berhormat Dr. Muhammad Irfania bin Abdullah merangkap ketua pembangkang. Yang berhormat Cik Mansur bin Cik Tum sebagai pembangkang kedua. Yang berhormat Tunku Hasnu Bahari bin Tunku Husin bertindak sebagai pembangkang ketiga. Yang berhormat Julia bin Benjamin Siri selaku pembangkang keempat dan yang berhormat Ong Choi Sian selaku pembahas simpanan. Warga dewan yang dihormati, pertandingan perbahasan pada sesi ini akan dihakimi oleh ketua juri Puan Jaimah binti Abdul Manaf, juri kedua Encik Safari bin Jamaluddin, juri ketiga Encik Arman bin Safwan, juri keempat Encik Rafli bin Muhammad dan juri kelima yang berusaha Dr Zanariah binti Ibrahim. Hadirin dan ahli-ahli dewan yang dihormati, usul yang akan dibahaskan pada sesi kali ini ialah Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif. Oleh itu bagi memulakan perbahasan pada kali ini Dewan dengan segala hormatnya Mempersilakan yang amat berhormat Perdana Menteri Siti Amirah Atirah Abdullah Untuk mengemukakan usul dan hujah perwakilan kerajaan Dipersilakan Sidang hadirin sekalian menjunjung aspirasi pelan pembangunan pendidikan Malaysia anjakan ke-9 iaitu di mana Kementerian Pendidikan inginkan kerjasama Antara ibu bapa, komuniti dan guru, maka tampil pihak kerajaan pada hari ini akan menggagaskan satu usul untuk kita perdebatkan pada petang yang mulia iaitu Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Proactive Infrastructure School Kondusif. Terima kasih Tuan Yang Dipertua barisan kerajaan, barisan pembangkang Sidang dewan sekalian, ramai yang bersidang pada hari ini. Baiklah tuan yang dipertua, memulakan rentak perdebatan. Saya akan melakukan gerak kerja pertama selaku yang amat berhormat Perdana Menteri di mana saya akan melakukan pendefinisian secara konseptual. Pada hari ini, Persatuan Ibu Bapa dan Guru kami takrifkan kepada melihat kepada laporan aziz 1971 dan berkesinambungan dengan akta pendidikan 1996 yang menyatakan persatuan ibu bapa dan guru sebagai satu persatuan ataupun permufakatan antara ibu bapa dan guru yang bertujuan untuk membincangkan isu berkaitan dengan murid selesai frasa persatuan ibu bapa dan guru Kemudian kita melihat kepada frasa seterusnya iaitu proaktif. Pada hari ini proaktif kami definisikan sebagai melibatkan diri secara aktif sebagai entiti yang menjadi nilai tambah dengan memberikan tindakan segera kepada pembaikan infrastruktur sekolah kondusif. Manakala beralih kepada frasa yang seterusnya iaitu infrastruktur sekolah kondusif kami konsepkan kepada kemudahan dan persekitaran sekolah yang dapat membawa kepada pencapaian murid secara holistik dari aspek jasmani, emosi, rohani, intelektual dan juga sosial selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Maka tuan yang dipertua, struktur penghujahan hari ini di meja kerajaan adalah kami akan tunjukkan adanya masalah di sebuah sekolah, kemudian hadir entiti PIBG yang proaktif membantu untuk menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif. Kenapa kami katakan persatuan ibu bapa dan guru yang proaktif kerana persatuan ibu bapa dan guru, permuafakatan ibu bapa dan guru yang bergerak secara aktif dan dapat memberikan tindakan yang cepat dan drastik. Kerana apa? Jika kita ingin menunggu bajet yang diperuntukkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia seperti yang dibentangkan dalam bajet 2023 iaitu sebanyak 10 juta, saya rasa ianya amat lambat untuk diturunkan kepada sekolah-sekolah berkenaan. Maka bila ada PIBG yang proaktif, maka mereka lah yang akan bertindak sebagai entiti yang memberi nilai tambah, membantu untuk menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif dan seterusnya apabila ada infrastruktur sekolah yang kondusif, maka kita dapat membantu melahirkan pelajar yang holistik, seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelektual dan juga sosial selari dengan falsafah pendidikan kebangsaan. Pada hari ini selaku yang izin pertama laluan, ya saya akan bercerita di bawah kata kunci ibu bapa cakna intelek terjaga di mana saya akan menyentuh bagaimana dengan adanya masalah kemudian hadirnya entiti PIBG proaktif ini dapat menghasilkan dapat membantu menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif dan seterusnya membantu melahirkan pelajar yang bagus dari segi intelektual, emosi dan sosial. Manakala bangkit yang kedua pula akan bercerita bagaimana adanya masalah di sebuah sekolah kemudian hadirnya pihak PIBG yang proaktif dan pihak PIBG ini membantu untuk menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif dan seterusnya kita dapat lahirkan pelajar yang seimbang dari dua aspek yang akan disentuh yang kedua iaitu jasmani dan rohani marilah bangkit yang ketiga akan membidas segala bawaan di pihak pembangkang dan yang keempat akan menjawab soalan dan melakukan penggulungan ya silakan Terima kasih yang berhormat Saya ingin menarik perhatian terhadap definisi proaktif yang diutarakan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri Bagaimanakah aspek nilai tambah itu dapat mewujudkan infrastruktur sekolah yang kondusif Mohon pencerahan, terima kasih kami katakan proaktif ini kami bicarakan tentang di mana PIBG ini bertindak sebagai nilai tambah kerana kita sedar bahawa dalam sistem pendidikan negara kita kita dikawal oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan PIBG ini bukannya sebuah entiti yang mempunyai kuasa yang besar namun hadirnya PIBG pada hari ini memenuhi aspirasi pelan pembangunan pendidikan sebagai nilai tambah membantu untuk menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif bukannya ingin menyediakan dasar dan sebagainya mereka hanya sebagai nilai tambah untuk membantu sekolah menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif saya kira terjawab celahan mereka maka pada hari ini terus kepada beban bukti yang harus dijawab oleh pembangkang pada hari ini pada hari ini kami mahu mereka bertembung kami secara bersemuka maka kami mahu mereka buktikan dan mereka tunjukkan bagaimana aktiviti persatuan ibu bapa dan guru ini tidak memberi impak kepada penyediaan infrastruktur sekolah yang kondusif. Selesai pembawaan konsep di meja kerajaan terus kepada penghujahan. Maka tuan dipertua pada hari ini saya akan tunjukkan bagaimana apabila adanya masalah di sekolah kemudian hadirnya PIBG sebagai entiti nilai tambah dalam menyelesaikan masalah tersebut dengan menyediakan infrastruktur yang kondusif akhirnya kita dapat lahirkan pelajar yang seimbang dari segi sosial, intelek dan emosi. Kita lihat fakta kes yang pertama di mana berita harian yang bertarikh November 2022 menunjukkan bahawa satu projek telah dilakukan di Sekolah Kebangsaan Kelian Intan iaitu projek di Rimba. Kenapa projek di Rimba ini dilakukan? Begini ceritanya. Pertama, masalah yang dihadapi oleh sekolah ini adalah masalah keciciran murid. Kerana apa? Kerana pelajar-pelajar orang asli, kesian tuan-tuan pertua. Mereka tidak mahu ke sekolah. Kerana apa? Mereka pelajar yang lemah. Mereka lebih suka untuk berada di rumah dan melakukan aktiviti yang berkaitan dengan rimba dan yang lebih dekat dengan hati mereka. Maka kita lihat apa yang dilakukan oleh persatuan ibu bapa dan guru. Mereka menyediakan infrastruktur taman herba di mana ibu bapa dan guru bekerjasama untuk menghasilkan taman herba. Ibu bapa menyumbang 250 pokok. Akhirnya taman herba ini digunakan untuk pembelajaran subjek sains. Maka apa yang terjadi? Pelajar berasa seronok kerana apa? Kerana projek di rimba ini dekat di hati pelajar-pelajar asli Tuan di Pertua. Akhirnya isu keciciran berkurangan dan akhirnya pelajar dapat menambahkan nilai dari segi intelektual, emosi dan sosial. Pelajar lebih pintar dan tidak keciciran, emosi terjaga, sosial juga bagus. Itu yang pertama. Kemudian kita lihat pula yang kedua. Tuan Yang Dipertua, apa yang terjadi di SK Balau dan SK Kuala Betis? Apabila banjir habis rosak segala infrastruktur. Apa yang terjadi? Persatuan ibu bapa dan guru datang membantu memberikan meja dan kerusi. Dan kita lihat dengan adanya fasiliti ini, maka sekolah yang kondusif dapat dihasilkan dan pelajar dapat belajar dan akhirnya dapat menghasilkan penurunan dari segi bilangan pelajar yang tidak tahu membaca dan menulis sebanyak 30% seperti yang dilaporkan dalam berita harian. Maka jelas kami tunjukkan bagaimana persatuan ibu bapa dan guru yang proaktif infrastruktur sekolah kondusif mohon untuk terus mencadang. Terima kasih diucapkan kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Perwakilan Kerajaan sementara tadi. Seterusnya Dewan dengan segala hormatnya mempersilakan Ketua Pembangkang Yang Berhormat Dr. Muhammad Irfan untuk menyampaikan hujah-hujah balas Perwakilan Pembangkang. Dipersilakan. Terima kasih Tuan dipetua, Pertua, Bayasan pihak Kerajaan, Pembangkang, Hakim dan seterusnya Alayah Berhormat yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Selaku Ketua Pembangkang, saya akan memimpin barisan Pihak Pembangkang untuk membahaskan usul yang telah diusulkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri sebentar tadi yang berbunyi Persatuan Ibu Bapa Guru PIBG Proaktif Inspirasi Sekolah Kondusi. Baiklah, memulakan gerak kerja pertama di pihak saya, kami ingin menyemak semula pendefinisian yang telah diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi. Di pihak kami tidak ada masalah untuk menerima pendefinisi yang telah dinyatakan Namun terdapat pertikaian kepada dua frasa Iaitu yang pertama adalah proaktif Di mana proaktif menurut yang amat berhormat Perdana Menteri Hanyalah mengatakan melibat, PIBG melibatkan diri secara aktif Dan menjadi entiti untuk penambahbaikan Sedangkan di pihak kami, kami melihat peranannya adalah lebih besar di mana kalau menurut kamus dewan mengatakan bahawa proaktif merupakan sifat positif untuk merangka dan melakukan sesuatu tindakan jauh lebih awal daripada berlakunya sesuatu perkara. Frasa kedua iaitu kondusif. Menurut Yang Amat Berhormat Perdana Menteri mengatakan kondusif itu ialah apabila PIBG dapat menyelesaikan masalah dengan cepat dan juga dapat menyelesaikan masalah Sedangkan konduktif yang kami ambil di pihak pembangkang adalah berdasarkan kepada pendapat Noraini Abdul Rashid yang diterbitkan pada tahun 2019 mengatakan bahawa konduktif merupakan persekitaran pembelajaran iaitu tempat murid dapat melepaskan diri, mengambil bahagian dan menumpukan perhatian dalam pembelajaran yang melibatkan aspek fizikal dan teknologi. Saya ulang sekali lagi yang melibatkan aspek fizikal dan teknologi. Tuan-tuan dan puan-puan, di sini saya dapat melihat terdapat beberapa permasalahan dan juga kelemahan yang nyata dalam pendefinisian usul oleh Yang Amat Berhormat sebentar tadi. Pertama, dalam pendefinisian Yang Amat Berhormat tidak menyatakan apakah status quo PIBG yang aktif dan tidak aktif Yang kedua Apakah kriteria infrastruktur konduktif yang ingin dibicarakan Jadi di pihak kami Kami ingin Menteri kedua nanti Menjawab segala persoalan yang telah kami kemukakan Jadi di pihak kami pendirian kami sangat mudah Iaitu kami mengatakan PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah kondusif. Itu adalah di pendirian di pihak pembangkang. Baiklah, sebentar tadi dalam hujah pertama yang amat berhormat pada Menteri mengatakan bahawa ibu bapa cakna dapat melahirkan murid yang intelektual. Diberikan bagaimana projek demi projek yang dijadikan contoh. Yang pertamanya adalah projek kerian indah, intan. ya, Yang mengatakan bahawa wujudnya masalah keciciran murid orang asli Maka PIBG pun menyediakan tamah herba Lalu melalui tamah herba ini Pelajar-pelajar, murid-murid orang asli dapat belajar Dan akhirnya mereka dapat pelajari subjek sains Dan dapat mengurangkan keciciran Serta mewujudkan keseimbangan daripada segi jairis Yang dapat mencapai matlamat pendidikan kebangsaan Persoalannya di manakah huraiannya? Hanya sekadar menyebut tanpa data, elo tidak perlu disebut. Okay, kami di pihak pembangkang memerlukan data dan bukti yang jelas. Tidak hanya sekadar menyebut adanya taman, adanya pembelajaran maka telah berjaya. Apakah instrumen kejayaan itu? Sila nyatakan. Yang kedua, okey, uh, isu SK Bala, apabila banjir maka meja kerusi semua dah tak boleh digunakan. Pih lah yang menyediakan. Sedangkan sedar ataupun tidak tidak kata awal diambil adalah diambil oleh PPD dan juga pendidikan negeri untuk menyelesaikan masalah ini. Silakan. Projek di Rimba yang dilakukan di Sekolah SK Kelian Intan selari dengan apa yang digagaskan oleh Menteri Pendidikan kita pada tahun lepas 2022 dan itu yang dilakukan di Sekolah SK Kelian Intan. Respon? Baik, terima kasih. Apa yang saya inginkan adalah data ya menunjuk pada sekolah itu, sila berikan data kepada saya. Okey, baiklah memulakan gerakan strategi kami, saya selaku ketua pembangkang akan memberikan satu hujah, rakan saya kedua akan bangun memberikan satu hujah. Yang ketiga nanti akan bangun untuk membidas segala hujah pincang pihak kerajaan dan yang keempat akan menjawab soalan terbuka hakim dan seterusnya melakukan penggulungan. Baiklah kita beralih kepada gerak kerja ketiga saya iaitu hujah pertama di pihak pembangkang. Di bawah kata kunci PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah kondusif dari aspek fizikal. Baiklah, kita dah dapat lihat takat ini banyak masalah sekolah daif yang telah dipaparkan kepada kita. Malah sekolah-sekolah ini mempunyai masalah yang sangat besar iaitu fizikalnya bumbungnya bocor, pendawaian elektriknya tidak selamat, bilik dajahnya usang, tandas tidak berpintu dan lain-lain lagi. Malah data kita dapat daripada berita harian pada tarikh 25 Februari mengatakan bahawa 800 sekolah daif dalam kategori 6 dan 7 iaitu kategori bangunan sekolah tidak selamat untuk digunakan oleh murid. Maka jika betullah PIBG ini proaktif, kenapa masalah ini dapat, tidak dapat diselesaikan? Sebagaimana yang Yamak yang Muhammad nyatakan sebelum tadi bahawa PIBG proaktif. Ada masalah kami selesaikan. Ada masalah kami selesaikan. Tapi isu ini tidak dapat juga diselesaikan. Malah jika kita lihat kadar yuran PIBG untuk sekolah rendah adalah sebanyak RM30. Sekolah menengah sebanyak RM50. Malah yuran-yuran ini pula dipecahkan kepada kegunaan infrastruktur, kegunaan untuk pengajaran dan pembelajaran, untuk kebajikan murid dan lain-lain lagi berapa banyakkah wang yang ada untuk kita gunakan sebagai membaiki infrastruktur. Oleh itu, jelas kepada kita bahawa dalam belanjawan 2023, kerajaan telah memperuntukkan wang yang sangat besar untuk membaiki infrastruktur pendidikan. 55.2 bilion untuk pendidikan untuk menyelesaikan masalah infrastruktur pendidikan. Manakala untuk sekolah di Sabah dan Sarawak 920 juta diperuntukkan untuk menarik taraf segala bangunan yang daif di sekolah Sabah dan Sarawak jika betullah PIBG ini sangat proaktif saya rasa peruntukan ini tidak sebesar ini yang diperuntukkan kepada sekolah, maka jelas di sini bahawa PIBG tidak proaktif dan tidak berjaya dalam membantu sekolah, oleh itu kami di pihak pembangkang tetap dengan pendirian kami Mengatakan bahawa PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah konduksi Mohon terus membangkang Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang Ahli-ahli Dewan yang dihormati, arena perbahasan diteruskan dengan menjemput menteri kedua yang berhormat Sik Hui Ji untuk menyampaikan hujah-hujah beliau dipersilakan murid ceria guru bahagia sekolah bitara dan negara sejahtera begitulah slogan Kementerian Pendidikan Negara kita dalam memastikan pendidikan negara kita berada di landasan yang sebenarnya maka hadirnya kami pada hari ini di barisan kerajaan bagi membahaskan satu usul yang cukup ampuh bagi demi masa depan anak-anak bangsa negara tercinta terlebih dahulu Selamat sejahtera dan salam Malaysia Madani. Terima kasih Tuan Yang Dipertua, barisan kerajaan, barisan proksi pembangkang, ahli-ahli yang berhormat, warga dewan yang dimuliakan. Selamat bersidang, saya titipkan buat kesemuanya. Tuan Yang Dipertua, usul pada hari ini masih sama, persatuan ibu bapa dan guru proaktif, infrastruktur sekolah kondusif. Selaku Menteri Kedua Kerajaan pada hari ini, saat kami menyokong usul atas rasional melihat kepada sumbangan-sumbangan dan pelibatan aktif ibu bapa dan guru berkaitan penyediaan infrastruktur sekolah kondusif. Tuan yang dipertua, selaku Menteri Kedua Kerajaan pada hari ini, saya akan melakukan dua, kerja, dua gerak kerja utama. Pertama, saya akan membuat Semakkan semula permasalahan konsep di meja pembangkang dan seterusnya membidas hujah ketua pembangkang. Kedua, saya akan mengemukakan satu hujah bagi menyokong usul perbahasan pada hari ini. Tuan yang dipertua, terlebih dahulu Mari kita melihat pertikaian-pertikaian yang dibangkitkan oleh ketua pembangkang. Sebentar tadi bangkitnya ketua pembangkang menuntut kami agar menyatakan PIBG itu lebih besar dalam merangka strateginya. Namun dalam penghujahan beliau sendiri tidak tunjukkan PIBG merangka yang besar itu apa tidak dijawab juga oleh beliau. Kedua, dia menuntut kami mengatakan kondisif itu dapat selesaikan masalah. Sebenarnya yang dipertua, kami telah nyatakan bahawa kondisif itu adalah kemudahan dan persekitaran sekolah yang dapat membawa kepada pencapaian murid secara holistik dari segi aspek jersi, jasmani, emosi, rohani dan intelek. Sila duduk dulu yang berhormat. Tuan yang dipertua, seterusnya kita melihat kepada pembawaan pada hari ini. Kami pada pihak kerajaan pada hari ini melihat kepada sumbangan-sumbangan dan pelibatan aktif ibu bapa dan guru berkaitan penyediaan infrastruktur sekolah yang kondisif dalam aspek jersi tadi dapat memenuhi falsafah pendidikan kebangsaan. Selesai menyentuh isu pertikaian, mari kita lihat. Izin laluan. Hujah pertama pihak pembangkang. Hujah pertama pihak pembangkang menyatakan PIBG yang tidak menjamin. Dalam hujah beliau mengatakan tentang keadaan fizikal sekolah yang, bubuk, yang bumbung bocor, keadaan bilik dejah yang tidak berfungsi, sekolah yang tidak selamat. Malah dibangkitkan tentang yuran PIBG yang berlipat kali ganda dengan pelbagai jenis kapasitinya. Saya bidas begini, yang tuan yang dipertua. Dalam belanjawan 2023 Kementerian Pendidikan Malaysia telah meletakkan 10 juta untuk membangunkan bahagian pendidikan. Kita tidak boleh menuntut dengan perbelanjaan 10 juta ini boleh menampung semua kekurangan kewangan di setiap sekolah yang dipertua. Kita mesti sedar dan maklum pada hari ini terdapat terdapat pelbagai birokrasi untuk menye, untuk mengagihkan wang tersebut. Dengan itu di sinilah fungsi PIBG untuk menampung kekurangan-kekurangan yang berlaku dalam Belanjawan tersebut. Saya nyatakan Di sini bahawa PIBG ini hadir Bagi menampung kelompongan Yang terdapat dalam kementerian Bagi menyalurkan kewangan secara adil Dan sama rata di setiap negeri Silakan yang berhormat. Okey baik terima kasih Ada dua pertanyaan. Pertama Saya inginkan status quo yang Telah saya minta sebentar tadi Tentang uh, PIBG yang, yang ada Sekarang ini. Yang kedua Saya ingin bertanya Tentang apakah data Yang menunjukkan kejayaan proaktifnya PIBG itu secara keseluruhan. Saya tak nak satu negeri, saya nak keseluruhan di Malaysia. Okey, baik. Status quo yang berhormat nyatakan tentang sama ada PIBG aktif atau tidak aktif yang dipertua. Sebab itu kita bincangkan pada hari ini. Jikalau PIBG sekolah kita tidak aktif, jadi tanggungjawab kita lah untuk mengaktifkannya dan menjayakan visi misi sekolah. Sebab itu saya kata status quo ini telah pun kami jawab. Yang kedua tentang bagaimana PIBG ini berfungsi dan sebagainya saya akan jawab nanti dalam hujah saya tentang bagaimana PIBG ini sebenarnya telah pemberjaya di sekolahnya. Baiklah, saya teruskan dengan penghujahan di meja kerajaan. Di meja kerajaan ini membawakan satu hujah di bawah kata kunci infrastruktur mampan pencapaian kehadapan. Dewan yang bersidang. Dalam menempuh era pendidikan masa kini seiring tuntutan semasa kita tidak boleh menafikan betapa pada hari ini kemudahan infrastruktur di sekolah amat signifikan dalam memastikan keadaan sekolah berada dalam kondusif supaya anak-anak didik kita ini boleh belajar dengan baik dan seterusnya mendapat keputusan yang baik oleh hal yang demikian menerusi hujah ini akan saya buktikan betapa peranan persatuan ibu bapa dan guru amat penting sama ada dia ada dan perlu diaktifkan di sekolah-sekolah yang ada di negara kita. Sekaligus akan menyokong dawai usaha pada hari ini persatuan ibu bapa dan guru proaktif infrastruktur sekolah kondusif. Baiklah yang dia betul Akan saya buktikan melalui pembuktian di meja pihak kerajaan dari segi aspek rohani, jasmani dan juga intelektual. Pada masa kini Murid-murid di sekolah kita, di sekolah-sekolah yang ada di Malaysia memerlukan pelbagai program, aktiviti bagi penyuburan minda maupun rohani mereka. Oleh itu, kami tampil dengan bukti di sekolah SMK Tengku Palimaraja Pasemas Pasir Mas telah membuat kutipan sebanyak RM100,000 bagi menampung keperluan untuk membina surau. surau. Keperluan ini dapat dipenuhi melalui kutipan PIBG dan orang ramai. Hasilnya inilah kita katakan. Yang ini kita katakan bahawa PIB ini, PIBG ini berjaya Kerana apa? Surau ini sangat penting Ada Isin di setiap sekolah Muhammad. Kerana murid-murid boleh menggunakannya Sama ada selepas sekolah Waktu semayang Zohor Ataupun masa peperiksaan Mereka perlu ke surau untuk melakukan Solat duha ataupun solat hajat Ini yang kami katakan keberjayaan PIBG Dalam memastikan menyediakan Infrastruktur yang kondusif di setiap sekolah Jikalau PIBG tidak aktif Jadi mereka perlu Muhammad. aktifkan Sila duduk yang berhormat Seterusnya saya laku, saya akan teruskan dengan pembuktian bahawa jika ditanya mengak adakah ini berjaya menurut tinjauan yang Kisah dijalankan yang oleh PPD Pasir Mas mengukur sejauh mana pelajar ini mengamalkan nilai-nilai murni telah dinyatakan bahawa SMK Tengku Panlima ini mendapat skor yang tinggi dalam penilaian sikap adab dan juga akhlak melalui program SUMO yang telah dilaksanakan pada tahun 2022. Saya buktikan lagi di Sekolah Melaka pada hari ini pada tah, telah telah diadakan surau yang melibatkan perpanjang sebanyak 200 ribu. Saya teruskan dengan yang kedua, Sekolah Mahadi Lelaki Kota Baru Telah mengadakan Dewan Terbuka Apa gunanya Dewan ini yang dipertua? Dewan ini banyak kegunaan untuk pelajar Boleh melakukan latihan untuk badminton dan sebagainya Apakah kejayaannya? Pelajar-pelajar boleh menggunakan Dewan ini Untuk latihan, sukan dan sebagainya Dan dapat menyertai pertandingan ke peringkat yang seterusnya Persatuan ibu bapa dan guru ini proaktif Sekolah yang kedusi Melalui saluran wang yang telah diberikan Kepada sekolah yang dianggotiwinya di di Maka dengan itu, di akhir perdebatan ini, saya ingin memaklumkan bahawa sesungguhnya usul pada hari ini, Persatuan Ibu Bapa dan Guru Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif perlu diterima sisi dewan melihat kepada kepentingannya PIBG ini wujud dan diaktifkan di sekolah bagi melahirkan infrastruktur sekolah yang kondusif. Sekian, mohon untuk terus mencadang. Terima kasih yang berhormat Menteri Kedua Perwakilan Kerajaan. Kini Dewan mempersilakan Pembangkang Kedua yang berhormat Encik Mansur bin Cik Tom untuk menyampaikan hujah-hujah perwakilan pembangkang. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Terima kasih yang dipertua Dewan. Rakan seperjuangan pihak pembangkang yang dihormati barisan kerajaan, seterusnya sidang dewan yang dihormati sekalian. Selaku yang berhormat kedua, barisan pembangkang saya berdiri teguh seia sekata dengan ketua pembangkang yang pada hari ini membangkang usul yang berbunyi PIBG, Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif. Kami di barisan pembangkang tetap berpendirian bahawa PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur yang kondusif infrastruktur sekolah yang kondusif. Hal ini berasaskan beberapa evidence dan juga bukti yang akan kami kemukakan sebentar lagi. Yang dipertua dan sidang dewan, kami telah mengutarakan kondusif dari sudut fizikal dan teknologi. Maka hal ini memerlukan bukti-bukti dan juga beberapa pencurahan yang diperlukan oleh pihak kerajaan untuk menjawab isu. Yang pertama, apakah agaknya status quo yang ada? Yang kedua, apakah agaknya ciri-ciri PIBG yang kondusif dan juga nilai tambah yang diberikan tadi, apakah agaknya tahap yang dikatakan nilai tambah sebentar tadi? Yang dipertua, memulakan gerak kerja pertama saya, bidasan hujah menteri kedua sebentar tadi, pihak kerajaan ada menyebut bahawa infrastruktur mapan pencapaian kehadapan. Yang dipertua dan sidang dewan, mana mungkin sesebuah sekolah yang mempunyai halangan ataupun ketidakupayaan dari segi organisasi PIBG yang boleh kita anggap sebagai kondusif mampu melaksanakan tanggungjawab yang telah pun diamanahkan. Hal ini dilihat apabila pihak pembangkang kedua pihak kerajaan yang kedua ada menyatakan bahawa nilai tambah yang dinyatakan tidak dibuktikan. Apakah agaknya ibu bapa yang cakna lahir daripada murid yang intelektual itu sendiri? Yang dipertua dan sidang dewan. Setakat mana aktifnya pihak BIG dalam melaksanakan tanggungjawab mereka, maka infrastruktur yang disediakan di sekolah agak terbatas. Lihat saja peruntukan dana dan juga sumber keuangan, sumber kepakaran yang perlu kita berikan perhatian eh, dalam menitik beratkan kecemerlangan sesebuah sekolah. Hal inilah perlu diambil kira yang dipertua dan sidang dewan. Jadi aktiviti-aktiviti yang tidak memberikan uh, kesan langsung kepada pihak sekolah, eh, yang memberikan impak yang tinggi. Macam mana untuk melahirkan insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek seperti yang diwara-warakan oleh pihak kerajaan sebentar tadi. Mungkin hasrat ataupun aspirasi KPM untuk Merilisasikan slogan ABC eh? Anak baik lagi cerdik Tidak akan kesampaian Yang dipertua dan sidang dewan seterusnya gerak kerja saya yang kedua Berasaskan bidasan hujah Perdana Menteri sebentar tadi Yang dikatakan sebagai Ibu bapa cak anda murid, Melahirkan murid yang seimbang Dari segi emosi dan sosial Yang dipertua dan sidang dewan Saya bagi pihak pembangkang Rasa rungsing sedikit mana mungkin dengan kedai iPhone sekolah, dengan kedai iPhone juran digital yang ada pada hari ini, mampu melahirkan insan yang seimbang eh, dari segi emosi dan juga sosial. Diberikan contoh sekolah orang asli contohnya. Realitinya tidak sebegitu yang di-Pertua dan Sidang Dewan. Dari segi kehadiran, terbukti agak meleset. Yang di-Pertua dan Sidang Dewan, mengikut Marlin 1975, kondusif ini perlu diberi perhatian kerana elemen kondusif ini merupakan prasyarat untuk melahirkan suasana pembelajaran yang baik di dalam bilik darjah. Jadi saya akan beralih kepada gerak kerja kami yang ketiga di barisan pembangkang berasaskan kata kunci PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah yang kondusif dari sisi pandang teknologi. Yang dipertua dan sidang dewan Hari ini kita dalam era konvergen, semua sudah maklum yang dipertua dan sidang dewan memerlukan teknologi dan apa-apa saja urusan harian kita perlu mahir dalam urusan teknologi. Begitulah halnya dengan di sekolah. Jadi kekurangan yang ada pada pihak PIBG menyebabkan infrastruktur yang kondusif tidak dapat disediakan. Maka jurang digital wujud di sekolah. Betapa data telah menunjukkan bahawa terdapat 830 buah sekolah yang daif di seluruh negara, terutamanya di kawasan Sabah dan Sarawak yang dipertua. Hal ini memerlukan perhatian yang serius untuk memastikan sekolah kita dapat dapat menjamin dari segi sesi pembelajaran yang baik dan berkesan. Ya, silakan yang Buhumat. yang berhormat. Yang berhormat tak nafikan, ramai atau banyak sekolah kita yang naif. Sebab itulah kita perlukan PIBG. Buktinya SMK, SMJK U Choi menerima dana dan hasilnya mereka mempunyai makmal komputer. Dana tu dapat daripada mana? PIBG. Sebab waktu tunggu bajet lambat. Mohon respon? Ya, terima kasih yang dipertua. Sebenarnya itu salah satu contoh. Namun dalam hal yang lain, betapa pihak kerajaan prihatin telah menyediakan peruntukan yang besar dalam belanjawan baru lalu iaitu sebanyak 55.2 juta untuk sektor pendidikan dan sebahagian besarnya untuk menambah baik sekolah daif ya, di sekolah pedalaman di Sabah dan Sarawak jadi pada pandangan kami perkara ini sebenarnya bukan dimainkan peranan ataupun fungsinya oleh pihak PIBG PIBG setakat nilai tambah Berapa sangatlah yang dipertua dan sidang dewan Yang dipertua Dalam hal yang lain, kami melihat PIBG sebenarnya tidak mampu menyediakan Infrastruktur yang kondusif eh, Yang baik, seperti contohnya Dari segi dewan yang baik, bilik rajah yang baik Padang yang baik Kerana mereka hanya menjadi nilai tambah Sahaja, seperti yang didakwa oleh pihak kerajaan kami petikakan yang tambah itu mungkin tidak memberikan impak langsung yang besar yang dipertua. Maka hari ini hujah kami saya lanjutkan lagi dengan apabila menyebabkan bajet ataupun kos yang sangat tinggi, maka inilah hambatan dan juga ancaman yang dialami oleh pihak PIBG dalam menyediakan kemudahan ataupun prasarana yang kondusif. Betapa uh, peruntukan 500 juta uh, untuk merapatkan jurang uh, internet iaitu dan melalui uh, program jendela yang diputua. Jadi hal ini membuktikan bahawa pihak kerajaan sebenarnya prihatin akan permasalahan sekolah daif di kawasan pedalaman terutamanya ya di kawasan Sabah dan Sarawak. Betapa liputan internet, ya capaian internet, jaringan internet memerlukan ya, kos yang amat tinggi. Jadi dalam hal ini Pihak PIBG tidak mampu, tidak upaya memberikan ruang dan peluang dalam menyediakan proses pembelajaran secara kondusif di sekolah. Lihat saja, di manakah peranan PIBG? Hal ini eh, amat merunsingkan kita. Apabila nasib 5.3 juta murid di negara kita, dipertaruhkan eh, semata-mata peranannya yang setakat nilai tambah yang diberikan oleh PIBG sebentar tadi. Mungkin murid kita akan menjadi mangsa keadaan yang dipertua dan Sidang Dewan sekolah daif 830 buah sekolah mengikut skala ataupun indeks uh, yang dikeluarkan oleh Great Impact KPM membuktikan betapa uh, hari ini kita berada dalam keadaan yang agak uh, kesenjangan digital oleh hal demikian mohon terus membangkang terima kasih Dewan merakamkan ucapan terima kasih atas ucapan perwakilan pembangkang sementara tadi. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, Dewan mempersilakan pula yang berhormat Menteri Ketiga untuk meneruskan sesi perbahasan pada hari ini. Dipersilakan yang berhormat Nurul Nadia Binti Cik Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Ya Arif Tuan yang dipertua. Rakan-rakan menteri di meja kerajaan, proksi pembangkang serta sidang dewan yang bersidang. Hari ini kerajaan daripada negeri Kelantan berdebat dengan, dengan pembangkang daripada negeri jiran untuk membincangkan usul yang berbunyi PIBG Proaktif. Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif Pembawaan kes di meja kerajaan hari ini kami tunjukkan bagaimanakah sifat dan juga sumbangan pelibatan aktif daripada persatuan ibu bapa dan guru ini apabila timbul masalah mereka memberikan sumbangan dan ia dapat menyelesaikan permasalahan tersebut ke arah pembentukan infrastruktur sekolah yang kondusif yang mana kami lihat dan kami sandarkan infrastruktur sekolah yang kondusif ini kepada kejayaan-kejayaan pembentukan murid daripada aspek falsafah pendidikan kebangsaan yang menekankan kepada elemen ben jersey. Hari ini kita lihat bagaimanakah pertikaian di meja pembangkang dimulai dengan ketua pembangkang pada hari ini yang mana beliau membuat pindaan daripada aspek PIBG. Beliau mengatakan bahawa PIBG itu merujuk kepada sesuatu badan yang merangka sesuatu tindakan yang jauh lebih awal apabila berlakunya masalah. Namun pada hari ini kita tidak dengar pun di sepanjang penghujahan bagaimanakah mereka menceritakan sifat PIBG. Jadi saya tidak nampak di manakah relevannya pindaan yang dibuat oleh perwakilan pembangkang pada hari ini. Itu yang pertama. Kemudian pada hari ini perwakilan pembangkang sebenarnya tidak pun menjawab apa yang kami bebankan kepada mereka. Yang mana kami tuntut mereka untuk menunjukkan bagaimanakah aktiviti persatuan ibu bapa dan guru ini tidak memberikan impak kepada penyelesaian infrastruktur sekolah yang kondusif. Sebaliknya hari ini Isi mereka laluan. katakan bahawa PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur yang positif. Bermakna pada hari ini mereka tidak tunjukkan bagaimanakah keadaan menjamin di meja pembangkang. Kerana adakah hari ini mereka menuntut bahawa semua permasalahan-permasalahan yang berlaku di sekolah daripada semua aspek PIBG sahaja yang perlu bertanggungjawab ataupun bagaimana? Namun hari ini kerajaan telah pun katakan PIBG proaktif dalam infrastruktur struktur sekolah kondusif melihat kepada Saya ia lalu. menjadi nilai tambah kepada entiti yang sedia ada untuk menyediakan infrastruktur sekolah yang kondusif. Itu pembawaan kami di perwakilan kerajaan pada hari ini yang gagal untuk mereka pahami di perwakilan pembangkang. Seterusnya kita lihat bagaimanakah hari ini Ketua pembangkang cuba untuk mengecilkan skop, mereka katakan sekolah kondusif ini perlu kita lihat daripada aspek fizikal dan juga teknologi semata-mata. Tuan di Pertua Dewan hari ini mereka kata mereka terima apabila kami katakan kondusif itu kita ingin lihat kepada penghasilan pelajar yang memenuhi falsafah pendidikan kebangsaan. Dan hari ini tidak wajar untuk kita kecilkan skop daripada aspek fizikal dan juga teknologi semata-mata. Dan hari ini mereka katakan di perwakilan kerajaan tidak menunjukkan status quo. PIBG aktif ataupun tidak aktif bagaimana? Sedar ataupun tidak, sedari penghujahan yang pertama dan kedua, telah kami tunjukkan bagaimanakah persatuan PIBG yang aktif ini yang akhirnya menjadi kepada sumbangan untuk menghasilkan infrastruktur sekolah yang kondusif yang kami sandarkan kepada pembentukan pelajar daripada FPK Jersey Tuan Yang Dipertua Dewan. Dan hari ini tuduhan yang berat daripada Ketua Pembangkang kepada Perdana Menteri berkenaan Taman Rimba. Beliau katakan pada hari ini Perdana Menteri tidak memberikan sebarang data ataupun bukti yang menunjukkan bagaimanakah Taman Rimba ini menunjukkan keadaan PIBG proaktif dalam infrastruktur sekolah kondusif sedar ataupun tidak hari ini perdana menteri telah pun menunjukkan fakta berkaitan dengan perkara tersebut. Saya kira ini merupakan masalah pencerapan di meja kerajaan. Begitu juga beliau bercerita bagaimanakah SK Baloi, PPD dan GPN lah yang menyelesaikan masalah kerusi dan juga meja tersebut. Tuan di Pertua Dewan, hari ini kami katakan PIPG itu hadir sebagai nilai tambah kerana kalau kita hendak mengharapkan PPD dan juga GPN sahaja ia akan melibatkan kerana birokrasi dan juga peringkat kerja yang lama dan mengakibatkan lebih lama pelajar tercicir daripada aspek pembelajaran Tuan Yang Dipertua Dewan. Laman. Sebelum saya teruskan silakan. Okey baik, saya rasa terdapat sedikit pendawaan yang sangat berat pada saya. Di mana sebentar tadi dalam definisi, saya tidak ada pun meminda untuk PIBG. Saya menerima pendefinisian PIBG dan saya memberikan dua faksa frasa yang saya petikaikan iaitu proaktif dan juga konduksif. Okey, saya tidak menerima definisi kondusif di pihak kerajaan. Okey. Tuan Mohor. ini Pertua Dewan, nama pertikaian pada hari ini Pertama anda mengatakan Perdana Menteri kami Tidak menunjukkan apa itu kondusif Telah pun dicirikan di seawal Perdebatan bagaimanakah kondusif itu Kita lihat kepada hasilnya murid-murid yang memenuhi aspek di dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Tuan ini pertua Dewan, kita terus kepada penghujahan di meja pembangkang. Yang pertama, beliau mengatakan bahawa yang PIBG yang proaktif itu tidak menjamin kepada infrastruktur sekolah yang kondusif. Tuan ini pertua Dewan, Izen sekali lagi saya berhormat. persoalkan bagaimanakah unsur menjamin ini ada tuntut daripada kami dalam Izen dewan persidangan. Dan hari ini saya kira penghujahan mereka di perwakilan pembangkang, ketua pembangkang, beliau menceritakan bagaimana sekolah-sekolah daif dan kategori sekolah yang tidak dapat uh, bagaimanakah uh, yuran PIBG dan sebagainya RM30 ringgit dan RM50 ringgit ini, beliau katakan tidak menjamin pun kepada infrastruktur sekolah yang kondusif. Tuan Lepertua Dewan dalam isu ini, kalau beliau hendak tuduh PIBG menyalahgunakan yuran tersebut, perlulah ditunjukkan daripada dakta dan juga kajian namun beliau cuma mengatakan bayar yuran RM30 ringgit dan RM50 ringgit namun apakah keadaan, yang keadaan penyelewengan yang berlaku di dalam kes ini. Dan beliau mengatakan bagaimanakah bajet 2023 kerajaan memperuntukkan wang yang sangat besar untuk membaik pulih sekolah daif. Tuan dan Pertua Dewan, hari ini memang siapalah kami untuk menafikan usaha-usaha kerajaan untuk menambah baik usaha infrastruktur sekolah daif dan sebagainya. Namun kita Saya lihat laluan. bagaimanakah belanjawan ini membabitkan kerana birokrasi dan juga usaha dan juga masa yang lama dan juga panjang untuk sampai kepada pembaik pulihan sekolah-sekolah daif tersebut. Melihat kepada laporan daripada keuangan, badan keuangan dan juga pemerhati ekonomi Mijilaluan. yang menunjukkan bahawa daripada tinjauan yang dibuat, hanya 30% sahaja daripada peruntukan belanjawan yang segera sampai kepada pihak yang memerlukan. Jadi menunjukkan bagaimanakah PIBG pada hari ini dapat hadir sebagai nilai tambah kepada untuk menyelesaikan masalah untuk menghasilkan infrastruktur sekolah yang kondusif. Ustaz laluan. Tuan dan Pertua Dewan, hari ini kita teruskan dengan pembangkang yang kedua, duduk yang berhormat, masa sudah habis. Kita teruskan bagaimanakah beliau mengatakan bahawa sama juga kata kuncinya iaitu PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah yang kondusif Beliau melihat kepada keupayaan PIBG. Tuan yang dipertua Dewan, hari ini beliau tidak membentangkan sebarang data pun. Maka hari ini beliau kata kalau ada halangan dan keupayaan PIBG, jelaslah menunjukkan bahawa betapa pentingnya PIBG tersebut proaktif untuk menghasilkan infrastruktur sekolah yang kondusif. Dan hari ini beliau mengatakan berhujah di atas angin sahaja, mengatakan daripada aspek sumber keuangan PIBG yang terhad, namun tidak ditunjukkan daripada pembuktian apakah data yang menunjukkan sekolah mana dan juga pertubuhan PIBG yang mana yang terdapat permasalahan sumber keuangan dan juga sumber kepakaran yang terhad tersebut. Bila mengatakan aktiviti-aktiviti tidak memberi kesan langsung kepada sekolah, saya persoalkan semula kepada perwakilan pembangkang. Apakah aktiviti-aktiviti tersebut? Jangan hanya berhujah tanpa data tuan yang dipertua Dewan. Itu yang dilakukan oleh yang kedua di perwakilan pembangkang tadi. Maka jelaslah pada hari ini bahawa Usul Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif perlu untuk diterima sebulat suara. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Menteri Ketiga. Nampaknya usul perbahasan semakin hangat dan rancak dibahaskan. Beberapa hari lepas kita menyambut Hari Wanita. Bukti semangat tersebut jelas ditunjukkan oleh Menteri Ketiga pada hari ini. Warga Dewan sekalian, sesi perbahasan diteruskan dengan mempersilakan pembangkang ketiga untuk menyampaikan hujah-hujah perwakilan pembangkang. Dipersilakan yang berhormat Tengku Hasnul Bahari Tengku Husin untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang di-Pertua Dewan. Ahli-ahli yang berhormat pihak pembangkang, Ahli-ahli yang berhormat pihak kerajaan dan sidang dewan sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif Pendirian kami di pihak kerajaan PIBG Proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah yang kondusif Ini kerana berdasarkan Pujahan yang diutarakan oleh pihak kerajaan sebentar tadi kami di pihak pembangkang melihat bahawa pihak kerajaan tidak memperlihatkan kepada dewan tentang elemen PIBG yang proaktif hanya bersifat umum sahaja jadi kami tidak dapat mengesan bagaimana PIBG yang proaktif melaksanakan aktiviti-aktiviti yang menggambarkan proaktif. Kedua nya pihak kerajaan sepatutnya menjelaskan aktiviti-aktiviti yang dikatakan proaktif itu bukan sekadar menyatakan contoh membak surau dan silakan yang berhormat Yang berhormat, hari ini kami telah ditunjukkan seawal pendefinisian konsep oleh Perdana Menteri kita nak tengok bahawa PIBG proaktif tersebut kita sandarkan kepada kejayaan murid memenuhi FPK maka itu yang kami katakan PIBG okay. proaktif Terima kasih Yang Berhormat Sebenarnya Yang Berhormat pun tidak memahami apa yang saya katakan Saya menyatakan di sini, ciri-ciri PIBG yang proaktif okay. Seterusnya, apakah kriteria infrastruktur sekolah yang kondusif? juga tidak kami diperlihatkan oleh pihak kerajaan. Jadi pada kami pihak kerajaan mempunyai sedikit masalah untuk nak meyakinkan kami dan sidang dewan. Sebelum saya menerima izin laluan yang berhormat Perdana Menteri, dengarkan dahulu analogi daripada saya. Kita ada sebuah kapal yang selesa, yang mewah, yang dinaiki oleh penumpang-penumpang yang berharga untuk masa hadapan. Kapal ini perlu lengkap dengan spesifikasi yang mewah Tetapi ada sedikit kekurangan Hadirnya seorang anak kapal Dan diminta untuk mengambil peranan yang penting Untuk memastikan kapal tersebut kekal mewah dan selesa Dengan mengharapkan sumbangan daripada anak-anak kapal yang lain Dengan meminta sumbangan daripada kapal-kapal yang lain Begitulah gambaran PIBG sebagai satu pertubuhan yang banyak kekangan di sekolah diberi peranan untuk mewujudkan infrastruktur yang kondusif. Malahan yang menyedihkan, pihak kerajaan melihat PIBG adalah sebagai satu entiti yang berperanan sebagai nilai tambah dan kelemahan yang ketara. Pihak kerajaan tidak menjurus pendefinisian PIBG itu mengikut akta pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia 1996 yang menyatakan bahawa PIBG bukannya nilai tambah tetapi PIBG itu adalah satu entiti yang saling lengkap melengkapi terhadap fungsi Kementerian Pelajaran dalam menyediakan prasarana, kemudahan dan suasana sekolah yang kondusif kepada murid dan guru di sekolah. Sidang dewan sekalian dipersilakan Yang Berhormat. Yang, yang Berhormat, menurut dalam Akta Pendidikan 1966 menggariskan bahawa fungsi PIBG adalah menambah sumber kewangan sekolah bagi menambah dan meningkatkan kemudahan di sekolah. Respon. Terima kasih Yang Berhormat. Ingin saya nyatakan di sini, kalau sekiranya hanya untuk mendapatkan kewangan di sekolah, bermakna PIBG perlu menjadi sebuah koperasi untuk mendapatkan duit kepada sekolah tersebut. Sebenarnya pihak duduk yang bapak dua, dua kali yang bapak Nah, sabar yang bersabar. Okay. Sebenarnya PIBG itu bukannya untuk mendapatkan duit sahaja, tetapi menjadi pelengkap dalam pelbagai aspek kepada keperluan sekolah yang kondusif sidang dewan sekalian bidasan saya kepada pembangkang yang maaf kerajaan yang ketiga duduk yang berhormat dah cukup dua okay. nanti saya terpikat susah okey pihak kerajaan ketiga menyatakan bahawa membidas uh, pihak pembangkang menyatakan bahawa belanjawan yang diperuntukkan oleh kerajaan menghadapi masalah birokrasi sekarang sana pihak kerajaan. Jadi pihak kerajaan perlu menyelesaikan masalah birokrasi tersebut. Bukannya kami pihak pembangkang. Satu. Yang kedua, menyatakan bahawa kami mengecilkan skop, bukan kami mengecilkan skop, tetapi kami memberi penjelasan kepada infrastruktur yang kondusif itu adalah infrastruktur di sekolah mengikuti keadaan semasa yang melibatkan fizikal dan teknologi. Sebab apa? Tuntutan teknologi kini memastikan pencapaian pelajar dalam pelajaran itu. Sebagai contohnya yang berhormat, kalaulah pihak kerajaan tidak menyediakan teknologi, bagaimana berlaku masa PKP pelajar nak menjawab, pelajar nak belajar. Sila fikir-fikirkan yang berhormat. Tetapi malahnya yang berhormat ketiga tidak membidas tentang aspek teknologi hujah kami pihak pembangkang seterusnya bidasan kami bagi menteri yang kedua infrastruktur sekolah yang kondusif bukan sekadar bukan sekadar surau dan dewan terbuka saja sepatutnya pihak kerajaan memperlihatkan kepada kami infrastruktur ini bagaimana infrastruktur yang kondusif itu boleh membantu pelajar belajar Guru mengajar, jadi itu yang dikatakan kondusif Kondusif di sini bukannya sekadar elemen-elemen Sepatutnya kondusif di sini mem, pihak kerajaan memperlihatkan Bagaimana kemudahan bilik kelas, perpustakaan, makmal komputer, kantin Dan kemudahan-kemudahan asas yang lain Tetapi malangnya infrastruktur yang dibawa oleh pihak kerajaan adalah terlalu umum Seterusnya, dari segi teknologi. Saya sentiasa tekankan teknologi sebab kita berada pada zaman ledakan teknologi. Pihak kerajaan sepatutnya menyediakan ruang untuk kemajuan teknologi di sekolah. Sebagai contohnya bagaimana PIBG yang proaktif ini boleh menyediakan satu medan untuk pelajar, untuk guru mengakses data-data ataupun keperluan untuk pembelajaran. Seterusnya bidasan saya kepada hujah Perdana Menteri Ibu bapa cakna intelek terjaga Perdana Menteri menyatakan bahawa Dari segi definisinya satu persatuan Antara ibu bapa dan guru Bila begini berlaku bermakna Tidak melibatkan pihak lain Lagi menyempitkan Seterusnya Kami melihat bahawa pihak kerajaan hanya melihat contoh-contoh yang kecil sahaja Sepatutnya pihak kerajaan menyatakan aktiviti apakah yang dikatakan proaktif yang selari untuk mewujudkan sekolah infrastruktur sekolah yang kondusif. Tetapi hal ini kami melihat bahawa pihak kerajaan menyatakan PIBG adalah satu nilai tambah bukannya satu pelengkap. Ini pada saya satu kesilapan. Jadi pihak kerajaan harus melihat proaktif di situ adalah suatu yang besar. Seterusnya, PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah yang kondusif. Mohon terus membangkang. Terima kasih yang berhormat pembangkang ketiga ramai peminat yang berhormat hari ini. Hadirin sidang dewan yang dihormati demikianlah tadi hujah-hujah daripada kedua-dua pihak kerajaan dan pihak pembangkang. Kini ayuh kita beralih ke sesi bahas terbuka. Untuk sesi ini, pembahas keempat daripada pihak kerajaan dan pihak pembangkang perlu memilih seorang juri untuk menerima soalan spontan. Baiklah, Dewan akan mulakan sesi bahas terbuka daripada pihak kerajaan terlebih dahulu. Dipersilakan Menteri keempat untuk memilih dan menerima soalan daripada mana-mana wakil juri iaitu sama ada ketua juri, juri satu, eh, juri dua, tiga, empat atau juri lima. Soalan akan diulang sebanyak dua kali sahaja. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk soalan terbuka, saya memilih ketua juri. Baiklah, dipersilakan ketua juri untuk memberikan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begini soalannya. infrastruktur berkualiti pemangkin kemenjadian murid. Saya ulang, infrastruktur berkualiti pemangkin kemenjadian murid. Sila jawab. Yang berhormat, yang berhormat diberikan satu minit sebagai persediaan. Satu minit yang berhormat bermula sekarang. Yang berhormat masa satu minit yang diberikan sudah tamat Dengan ini Dewan mempersilakan Menteri keempat yang berhormat Cik Azizun binti Cik Mahmud Untuk menjawab soalan spontan tersebut Dipersilakan Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan selamat sejahtera Terima kasih Tuan Yang Dipertua Sof Kepimpinan Kerajaan Barisan Pembangkang seterusnya ahli-ahli yang bersidang pada hari ini. Terima kasih untuk soalan dari Ketua Juri yang berbunyi. Infrastruktur berkualiti pemangkin kemenjadian murid. Saya selaku di barisan pihak kerajaan amat bersetuju dengan penyataan bahawa infrastruktur yang berkualiti pemangkin kemenjadian murid. Pemangkin bermaksud mempercepatkan, jadi dengan adanya infrastruktur yang berkualiti di sekolah dapat mempercepatkan kemanjadian murid dalam skop FPK iaitu JERIS. Jadi pada hari ini kita melihat peranan PIBG untuk melengkapkan infrastruktur yang tidak berkualiti menjadi berkualiti supaya kemanjadian murid akan menjadi semakin cepat. Contohnya kita lihat di SMK Panglima Raja Izin laluan, daripada ya, sekolah yang tidak mempunyai surau sendiri maka hasil kutipan dana 100% daripada PIBG di sekolah tersebut mampu menyediakan sebuah surau yang lengkap untuk kegunaan para pelajar Izin laluan, tanpa ya, menunggu dana daripada pihak kerajaan dengan adanya surau yang kondusif ini, murid dapat berada di sekolah dan tidak perlu balik untuk melakukan solat zuhur ataupun asar dan malah boleh bermalam lagi di sekolah kerana ada kemudahan surau yang agak kondusif kesannya apa? Menjak pemangkin kemenjadian murid maka pada tahun 2023 dalam keputusan STPM yang terbaharu SMK Panglima Raja yang terletak di Pasir Mas Kelantan telah berjaya mencapai keputusan yang terbaik STPM di peringkat kebangsaan. Ini menunjukkan menunjukkan bahawa infrastruktur yang berkualiti menjamin kemenjadian murid. Kerana pada hari ini kita lihat bahawa PIBG memainkan peranan yang amat penting untuk menjadi pemangkin ataupun penambah baik kepada kemudahan-kemudahan yang Izin tidak mampu yang dilengkapkan di sekolah. Izin uh, silakan, silakan ya Datuk. Silakan. Terima kasih yang berhormat. Kami di pihak pembangkang berharap sangat untuk me mendengar apakah kaitan pendidikan berkualiti itu untuk melahirkan kemenjadian murid itu sendiri Soalan yang oh, yang berhormat sila dengar baik-baik bukannya pendidikan berkualiti. Soalan yang dibincangkan sekarang adalah infrastruktur yang berkualiti. berkualiti. Oh, maaf, maaf. Infrastruktur yang berkualiti kita tak, tak dapat perpisahkan dengan kemenjadian murid. Apabila murid selesa pergi ke sekolah, maka sudah tentu murid itu akan merasa bahagia. Jadi murid yang ceria akan menyebabkan guru pun bahagia, sekolah bitara dan negara sejahtera. Jadi di sini jelas kalau di sekolah kita nak mengharapkan siapa kalau bukan PIBG kerana kita tahu bahawa persatuan ibu bapa dan guru merupakan satu persatuan yang rasmi yang diiktiraf di peringkat kementerian tidak ada satu pun sekolah di Malaysia yang tidak mempunyai persatuan ibu bapa dan guru jadi di meja perdebatan pada hari ini kita tidak boleh menafikan peranan besar PIBG dalam membantu untuk melengkap untuk nilai tambah kepada infrastruktur yang berkualiti agar menjadi kemenjadian murid yang berkualiti. Unt, mohon untuk terus mencadang. Sekian terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Menteri Keempat kita teruskan lagi sesi bahas terbuka perwakilan pembangkang. Dipersilakan wakil pembangkang untuk memilih dan menerima soalan dari barisan juri. Kecuali ketua juri yang telah dipilih sebentar tadi. Terima kasih Tuan YDP. Um bagi saya saya memilih juri yang keempat. Baiklah dipersilakan juri keempat untuk memberikan soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang di Dewan dan ahli ahli masyarakat sekalian. Soalan saya, pengurusan bersistem infrastruktur sekolah terjamin. Pengurusan bersistem infrastruktur sekolah terjamin. Haskan. Yang berhormat, yang berhormat diberikan satu minit sebagai persediaan. Satu minit yang berhormat bermula sekarang. Yang berhormat, masa satu minit yang diberikan sudah tamat. Dengan ini Dewan mempersilakan pembangkang keempat untuk menyampaikan ucapan perwakilan pembangkang dipersilakan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Tuan Yang dipetua, ahli-ahli yang berhormat barisan kerajaan, ahli-ahli yang berhormat barisan pembangkang sahabat saya, sidang dewan yang saya muliakan. Soalan, pengurusan bersistem infrastruktur terjamin. Infrastruktur sekolah kondusif penting untuk persekitaran berkualiti kepada pelajar dan pihak sekolah sebagai asas kepada pembangunan modal insan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani, intelek dan sosial. Menurut mantan Timbalan Menteri Pendidikan Malaysia Datuk Mah Hansun pada tahun 2021 dalam sidang dalam persidangan Dewan Rakyat hasrat ini tidak dapat dilaksanakan sekiranya terdapat kekurangan pada prasarana kerana ia tidak mampu merangsang minat dan semangat murid untuk terus belajar maka di sini kami percaya apabila berlakunya defisit pendidikan iaitu kita melihat sekolah daif lebih daripada 800 sekolah daif di negara kita kemudian sekolah sesak murid di bandar besar kemudian sekolah kurang murid kemudian kita melihat bagaimana infrastruktur di sekolah-sekolah di negara kita menghadapi masalah-masalah penyelenggaraan maka di sini kerajaan telah menyediakan belanjawan pada tahun 2023 untuk pulih defisit infrastruktur pendidikan kerana kita percaya bahawa pengurusan bersistem infrastruktur terjamin. Di sinilah kita melihat belanjawan pada tahun 2023 mampu untuk menjadikan infrastruktur itu terjamin dan pengurusan di pelbagai peringkat akan menjadi lebih bersistematik. Di mana kita melihat iaitu 50 RM Ringgit Malaysia RM55.2 bilion untuk pendidikan Untuk mengurangkan jurang defisit pendidikan Iaitu meningkatkan infrastruktur pendidikan Silakan Yang Berhormat Yang Berhormat, apakah peranan PIBG dalam memastikan ekosistem terjamin? Terima kasih Yang Berhormat Saya ingin menarik minat kepada pihak uh, kerajaan PIBG kalau mengikut tarifan sebenarnya mempunyai peranan saling lengkap melengkapi terhadap fungsi Kementerian Pendidikan Malaysia dalam menyediakan prasarana dan kemudahan suasana sekolah yang kondusif kepada murid dan guru di sekolah. Tetapi pihak kerajaan gagal membuktikan bagaimana PIBG ini mempunyai peranan saling melengkapi. Sebaliknya meletakkan PIBG sebagai satu entiti saja yang penting untuk mengurus Uh, infrastruktur sekolah kondusif ini jelas membuktikan bahawa peranan pihak kerajaan sepatutnya membuktikan bagaimana PIBG melengkapi keperluan-keperluan tadi membantu Kementerian Pendidikan Malaysia untuk mengatasi defisit pendidikan iaitu sekolah daif, sekolah uh, uh, penuh dengan apa ni sekolah yang padat murid dan ke, kekurangan jurang atau jurang uh, infrastruktur antara sekolah di seluruh negara itu yang perlu dibuktikan di mana kita melihat RM920 juta untuk naik taraf di 380 sekolah daif di Sabah dan Sarawak melalui Kementerian Pendidikan Malaysia bukannya melalui PIBG di sini kami melihat PIBG itu perlu melengkapi bersama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia tetapi gagal untuk dibuktikan oleh pihak kerajaan maka jelaslah bahawa pendirian kami pihak pembangkang PIBG proaktif tidak menjamin infrastruktur sekolah kondusif. Karena itu kami percaya pengurusan bersistem maka infrastruktur menjadi lebih terjamin. Itulah harapan daripada kami pihak pembangkang. Sekian terima kasih. Terima kasih yang berhormat perwakilan pembangkang. Demikianlah tadi hujah-hujah dan jawapan balas debat terbuka daripada kedua-dua pihak. Sekarang tibalah masa untuk sesi pergulungan. Dipersilakan yang berhormat pembangkang keempat, yang berhormat Julia binti Benjamin Siri untuk menyampaikan hujah-hujah penggulungan. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh berjumpa kita di arena penggulungan. Selaku pembangkang keempat, saya akan melakukan sesi penggulungan usul pada hari ini iaitu Persatuan Ibu Bapa dan Guru iaitu PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif. Tetapi terlebih dahulu izinkan saya membidas hujah-hujah pihak kerajaan yang dilihat ada kelompangan dan kelemahan serta kesilapan yang sangat ketara. Pertama, hujah daripada Perdana Menteri. Ibu bapa cakna intelek terjaga. Kesilapan utama yang ketara dilakukan yang amat berhormat Perdana Menteri ialah hanya memberi contoh sebuah sekolah yang tidak mampu menggambarkan keseluruhan sekolah di negara kita. Kerana apa? Kerana kita perlu membuktikan angka sekolah-sekolah yang berjaya dibantu oleh PIBG Proaktif ini tadi dalam menyediakan infrastruktur sekolah kondusif. Itu gagal dibuktikan oleh yang amat berhormat Perdana Menteri. Seterusnya, tidak dinyatakan jumlah kehadiran ibu bapa ketika mesyuarat agung PIBG setiap tahun kerana kita sering mendengar rungutan daripada pihak sekolah kehadiran ibu bapa sangat mengecewakan kerana mereka tidak mendengar masalah yang berlaku di sekolah terutamanya tentang kemudahan infrastruktur yang perlu bantuan daripada PIBG Adakah sebuah sekolah orang asli yang dinyatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi boleh dijadikan kayu pengukuh kejayaan PIBG proaktif untuk menjamin infrastruktur sekolah kondusif? Itu tidak diterima oleh pihak kami. Yang amat berhormat Perdana Menteri juga Gagal membuktikan Bahawa PIBG proaktif seterusnya Membantu dalam menyediakan Infrastruktur sekolah kondisi Kerana apa? Kerajaan perlu membelanjakan Bajet dalam belanjawan 2023 menyelesaikan defisit pendidikan yang melibatkan sekolah daif sekolah yang padat dengan murid di bandar besar kemudian kemudahan jurang uh, infrastruktur dan kemudahan antara sekolah di seluruh negara juga tidak dapat diselesaikan kerana PIBG mempunyai kekangan tersendiri kerana dia bukan satu badan yang dapat menyediakan dana yang besar seperti Kementerian Pendidikan Malaysia. Seterusnya bidasan kedua hujah menteri kedua pihak kerajaan. Infrastruktur mampan pencapaian kehadapan. Malangnya bagi pihak kerajaan kerana gagal membuktikan PIBG proaktif Infrastruktur sekolah kondusif kerana hanya menyentuh kejayaan sebuah sekolah di Kelantan yang menja yang berjaya mendapat dana untuk pembinaan sebuah surau. Sedangkan infrastruktur sekolah kondusif meliputi pelbagai infrastruktur di sekolah termasuklah padang sekolah, bilik darjah dan keperluan asas yang lain. Ini membuktikan mereka gagal dalam penghujahan. Seterusnya, saya ingin menggulung pendirian kami pihak kerajaan. Dari aspek fizikal, pihak pembangkang, maafkan saya, terbawa-bawa dengan peranan kerajaan. Dari aspek fizikal, kerajaan terpaksa menyalur bajet yang cukup besar iaitu ringgit Malaysia 52, 55.2 bilion mengatasi defisit pendidikan. Jurang kemudahan infrastruktur antara sekolah, sekolah daif, sekolah sesak murid di bandar besar. Kemudian 2.3 bilion ringgit secara khusus naik taraf infrastruktur. Ini membuktikan bahawa PIBG gagal dalam membantu masalah ini. Kedua, teknologi. Untuk penggantian komputer di sekolah seluruh negara menelan belanja cukup besar iaitu 1.3 bilion dan 10,765 buah sekolah masih belum mendapat penggantian. Ini membuktikan bahawa PIBG tidak mampu menjadi proaktif dalam menjamin infrastruktur sekolah kondusif. Mohon untuk terus membangkang. Sekian, terima kasih. Seterusnya Dewan akan meneruskan sesi pergulungan pihak kerajaan dengan mempersilakan Yang Berhormat Menteri keempat untuk menggulungkan hujah-hujah mereka. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih Tuan Yang Bertua. Sof kepimpinan di pihak kerajaan, barisan pembangkang, seterusnya ahli-ahli yang bersidang pada petang ini. Usul pada hari ini cukup dekat dengan kita. Persatuan PIBG, Persatuan Ibu Bapa dan Guru Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif. Kenapa saya katakan bahawa usul ini amat dekat dengan kita? Kerana saya percaya seisi dewan pada hari ini adalah merupakan ahli PIBG. Jadi, kita tidak dapat menidakkan keupayaan PIBG di setiap sekolah guru ibu bapa dan sekolah seumpama seikat sirih serumpun bak serai umpama aur dengan tebing tiada terpisah jika kita lihat kepada kita lihat kepada sesi penggulungan pada hari ini mari sama-sama kita analisis permasalahan terbesar yang dilakukan oleh barisan pembangkang pada hari ini di awal perbahasan Ketua pembangkang bangun untuk menuntut supaya kita menunjukkan peranan yang lebih besar PIBG kepada sekolah. Kami telah tunjukkan beberapa bukti bahawa PIBG ini mampu memberikan berperanan yang besar kerana mampu memberikan peruntukan sebanyak 30 ribu untuk menyediakan makmal di sebuah sekolah SJKC namun ditidakkan oleh pihak pembangkang. Seawal pembangkang pertama sehingga pembangkang yang keempat Asyik membicarakan menuntut agar PIBG menyelesaikan masalah sekolah daif Seolah-olah menuntut supaya PIBG mengambil peranan kerajaan PIBG merupakan satu persatuan entiti yang membantu di sekolah Bagi melengkapkan Ataupun sebagai nilai tambah yang diberikan oleh kami pihak kerajaan pada hari ini jadi kita tidak dapat menidakkan bahawa PIBG yang proaktif ini dapat memberikan infrastruktur yang kondusif. Kegagalan juga di pihak pembangkang pada hari ini adalah PIB gagal menunjukkan beban bukti yang kami berikan agar menunjukkan di mana kegagalan PIBG di sekolah untuk memberikan infrastruktur sekolah yang kondusif. Kerana di sepanjang perhujahan Daripada yang pertama ke hingga yang keempat hanya memberikan belanjawan, belanjawan, belanjawan kerajaan. Apa kayu ukur? Apabila perbelanjaan, perbelanjaan perbelanjawan yang tinggi ini menunjukkan bahawa kegagalan PIBG, ia tidak menunjukkan bahawa peruntukan yang diberikan oleh kerajaan yang tinggi itu menyebabkan PIBG gagal. Berbanding kami di pihak kerajaan, kami berjaya menjawab usul dengan baik pada hari ini iaitu Persatuan PIBG Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif. Peranan PIBG di sekolah daripada sekecil-kecilnya sehingga sebesar-besarnya. Kita dapat tidak dapat menidakkan bahawa di sekolah PIBG mampu menyediakan mesin air kowe percuma kepada pelajar-pelajar mampu membina surau, mampu menyediakan bas sekolah, mampu membuat dewan terbuka. Semua infrastruktur ini dapat menjadikan sekolah yang kondusif untuk kemenjadian murid di sekolah. Jadi, timbang tara perdebatan pada hari ini melihat kepada kepincangan hujah di pihak pembangkang dan kekuatan kami di pihak kerajaan, maka saya menggagaskan agar Usul persatuan PIBG atau Proaktif Infrastruktur Sekolah Kondusif diterima seisi dewan. Mohon untuk terus mencadang. Terima kasih Yang Berhormat. Demikianlah berakhirnya sesi perbahasan peringkat saringan petang ini. Dewan akan ditangguhkan sebentar untuk memberi laluan kepada para juri bersidang bagi menentukan keputusan pembahas dan hadirin dimohon untuk meninggalkan dewan. Tuan-tuan dan puan-puan, sidang dewan yang dihormati, sebelum dewan mengumumkan keputusan pertandingan pada hari ini, dipersilakan ketua juri untuk menyampaikan ulasan tentang perbahasan sebentar tadi dan seterusnya mengumumkan keputusan perbahasan. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Yang di-Pertua Dewan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada ahli-ahli yang berhormat dan sidang dewan yang dimuliakan. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua pembahas yang telah selesai membahaskan usul pada hari ini dengan jayanya tahniah ya sebab semuanya dapat menampilkan keterampilan yang baik dan saya bangga untuk itu. Sebelum saya mengumumkan pemenang dan pembahas terbaik, terlebih dahulu saya ingin memberi sedikit ulasan bagi pihak juri kepada semua pembahas. Uh, seperti yang saya beritahu tadi, semua pembahas dapat membahaskan uh, isu kali ini dengan baik, dengan bukti-bukti, dengan hujah-hujahnya. Eh dengan lancar sekali yang membuat kami para juri pun rasa seronok eh untuk itu sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada semua orang cuma ada beberapa perkara yang perlu yang perlu kita ambil perhatian saya ingin menyentuh tentang nada dan intonasi bila kita berbicara dalam perbahasan ala parlimen sebenarnya bila kita berbahas ala parlimen yang kita inginkan adalah perbahasan yang yang uh, nampak real, yang ada sedikit um, kita katakan uh, toleransi bila berjawab, tidak begitu tegang dan begitu emosi. Ha, itu yang kita nakkan bila kita berbahas uh, menggunakan uh, cara ala parlimen Tapi nampaknya tadi uh, kebanyakan ciri-ciri yang saya nyatakan tu ada, cuma ada sedikit kekurangan lah, misalnya dari segi nada dan sebutan sebutan vokal kurang jelas kadang-kalanya, eh. pemilihan diksi kadang-kalanya kurang bertepatan dengan maklumat yang nak disampaikan. Jadi ini ada sedikit kecatatan dalam kita berbicara tapi boleh diperbaiki pada masa akan datang kepada kumpulan yang akan melangkah lebih jauh lagi insyaAllah. Uh, itu je lah setakat ni yang lain ini semua bagus-bagus semua eh baik-baik semuanya untuk itu keputusan pertandingan antara pasukan Kelantan dan pasukan Terengganu adalah seperti berikut. Juri 4 nisbah 1. Majin 7.25 selesa dan usul diterima. Pembahas terbaik bagi sidang ini menjadi milik Encik Azizun, Menteri Keempat Kerajaan. Baiklah, uh, tontonan perempuan YB, YB semua, saya serahkan kembali perbahasan ini kepada sidang uh, perbahasan pada sidang ini kepada Yang Dipertua Dewan. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada ketua juri atas ulasan itu sebentar tadi. Tanya diucapkan kepada kedua-dua pasukan. Ahli-ahli yang berhormat, dewan dengan ini mengumumkan bahawa dewan akan ditangguhkan pada jam 5.50 petang. Sekian, terima kasih. Demikianlah tadi keputusan yang telah diumumkan. Tahniah diucapkan kepada pasukan yang menang. Kepada pasukan yang kurang bernasib baik, perjuangan perlu diteruskan. Untuk itu, persidangan ditangguhkan sementara pada masa ini. Sekian, terima kasih.